السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يؤلل فلا هادي له. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumid din Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan rahmat dari Allah dengan uh, hidayah pertunjuk dan juga at taufik bimbingan dari Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ni dapat lagi kita bertemu kita berada pada 10 hari yang terbaik dalam banyak-banyak hari iaitu kita berada pada kita dah masuk 2 Zul Hijjah jadi moga-moga hari-hari yang kita lalui sepanjang bulan Zulhijjah ini khususnya 10 hari yang awal bulan Zulhijjah ini kita manfaatkan sebaik yang mungkin untuk kita buat amal-amal kebaikan buat amal-amal soleh, sama ada amal dengan manusia amal dengan berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka perbanyakkan dan di antara amal soleh yang boleh kita lakukan adalah kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui ayat-ayat yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi semoga uh, pengisian kita pada malam ini dikira sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala dan moga-moga kita semua mendapat syafaat Al-Quranul Karim. Okey, seperti yang diiklankan hari ini kita masuk tajuk baru iaitu tafsir dan tadabbur suratul Al-Waqi'ah Kenapa pilih surah ni? Wallahu ta'ala alam Ada cadangan sebelum ni nak buat, -buat surah Al-Waqi'ah kan? Okay, tapi tak apa Agak-agak tuan datang ni belajar surah Al-Waqi'ah sebab apa? Sebab Tak apalah ya Moga-moga kan Allah Subhanahu Wa Taala. Ok uh, Nota nanti akan di-upload di telegram uh, Tarabu Center Nanti boleh dapat di sana Okey, kita malam ni untuk pertemuan yang pertama, setiap pertemuan saya akan letak di hujungnya adalah siri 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 lah. Berapa siri? Wallahu taala a'lam. Okey, untuk malam ni kita akan mulakan dengan berkenal kenalan dahulu tentang suratul al-waqiah. Saya yakin semua dah hafal dah surah al-waqiah. Tentang dah hafal suratul al-waqiah. Ayat pertama hafal tak? ha, hafal al-waqi'ah iza waqa'atin waqi'ah baik suratul waqi'ah kalau sesiapa yang ada al-Quranul al Karim dia boleh buka pada surah yang ke-56 so selat ni saya tak warnakan dia supaya nampak di orang yang menonton secara langsung melalui FBTC tu dia akan nampak kalau tak nampak tolong maklumkan Okay, boleh komen kat situ Minta diterangkan lagi Sebab kadang-kadang dia ada pancaran cahaya daripada tuan-tuan ni nur semua keluar ni sampai tak nampak kat sini ha, betul tak kadang saya pun melihat juga sebenarnya kata kenapa tak nampak eh? disebabkan cahaya nur pendengar-pendengar yang lebih kuat eh? Okay. Surah suratul surah yang ke-56 dalam Al-Quranul Karim ayat dia ada 96 Surah ini adalah surah kategori surah Makiyah Makiyatun. Kemudian surah ini dia turun sebelum surah ash shuara Ini saya merujuk kepada pendapat dalam Tafsir Al-Misbah mengatakan uh, sebelum surah ash shuara itu turun dia turun dulu Al-Waqi'ah. Kemudian surah Al-Waqi'ah ini dia turun selepas surah Taha Ini rujuk dalam Tafsir Al-Misbah. Okay. Kemudian dalam dalam Al-Quran dia terletak pada muka surat 534 sampai muka surat 537. Kalau buka Al-Quran lah. Eh? Okay. Kemudian surah al waqiah ini adalah salah satu surah yang Allah mulakan dengan menyebut syarat. Syarat ni ada perkataan idha. Itu dipanggil syarat dia. Okay. Surah Waqiyah juga. Sebelum surah Waqiyah surah apa? Sebelum surah Waqiyah surah? Ar-Rahman. Selepas surah Waqiyah surah? Al-Hadid. Lepas surah Al-Hadid, tak apa nanti jawablah. So, surah Tulu Aki'ah, dia duduk di antara surah Rahman dengan surah Al-Hadid. Al, -Hadith. Al -Hadith. okay. Kita masuk kepada bab yang kedua. Sebab apa surah ni namanya surah Tulu Aki'ah? Sebab dalam, sebab apa namanya surah Tulu Aki'ah? Okay. Salah satu nama diambil, biasanya dia akan ambil nama daripada mana-mana ayat yang ada di dalam surah itu jadi nama surah Al-Waqi'ah diambil pada ayat yang pertama ada perkataan Al-Waqi'ah berdasarkan ayat pertama A'udzubillahimmanasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Iza waqa'atil waqi'ah ha, dalam tu ada ayat Al-Waqi'ah so daripada ayat nombor satu ni lah dinamakan ia dengan nama suratul waqiah. Okey. Namun apabila kita belajar tentang surah nama-nama di dalam al-Quran surah, saya pernah juga cadang sebelum ni belajarlah dulu nama-nama surah di dalam al-Quranul Karim. Antaranya kalau kita belajar nama surah, kita cuba cari maklumat uh, surah tu kenapa namanya surah itu? Sebenarnya apa maksud dia? Okey, kalau kita baca terjemahan Quran biasa kalau al-Waqiah dia terjemah apa kat nama surah Waqiah tu dia terjemah apa hari kiamat. kiamat sebenarnya dia memang hari kiamat tapi dia bukan kiamat ha, faham tak dia memang hari kiamat tapi dia bukan kiamat waduh pening kan tak apa pening ni bagus dia ada pening katan okay. Okey. Al-Waqi'ah. Okey. Dalam terjemahan dia terjemah hari kiamat. Sebenarnya hari kiamat dia dah ada dia dah ada ejaan dia dah yang tersendiri iaitu dipanggil al-qiyamah. Al Cuma terjemahan kita terjemah hari kiamat. Orang Melayu ni dua je dia ingat. Hari kiamat hari akhirat. Tak akhirat kiamat. kiamat. Apa tu kiamat? Akhiratlah. Apa tu akhirat? Kiamat lah. Pusing-pusing tang tu juga kan? Okey, sebenarnya, nama kiamat, dia ada panggilan khas, perkataan khas, Yaumul Qiyamah. Okey, tahu tak dalam Quran berapa kali Allah ulang nama kiamat? Pernah belajar tak nama-nama kiamat di dalam Quran? Kalau tak pernah belajar, kiamat dah dekat dah tu. Sebab kiamat ni masa depan kita tau. Sepatutnya hari kiamat ni anda semua sepatutnya sedang belajar ataupun kau boleh belajarlah sampai habis cepat belajar kiamat sebab masa kiamat ni adalah masa depan kita sebenarnya tempat ni kita akan pergi so kalau tak sempat lagi belajar tentang kiamat nama kiamat pun tak belajar lagi moga-moga dia tidak menjadi tanda kiamat tu dah dekat ya so belajar nama kiamat Okay. nama-nama kiamat ni sebenarnya kiamat lah tapi al-waqiyah tu memanglah dia salah satu nama kiamat faham tak? Tapi sebenarnya kalau kiamat betul dia ada Qiyamah Tahu tak berapa kali Allah ulang dalam Quran Namun kiamat yang paling banyak Di dalam Al-Quran adalah kiamat lah Lebih kurang dalam 70 kali Dalam Quran disebut nama kiamat Tapi apa tu waqiyah Okey Perkataan waqiyah cara dia Anda kena tengok huruf Yang membentuk perkataan al-waqiyah Kalau tengok Perkataan al-waqi'ah, huruf membentuknya huruf apa yang huruf, uh, huruf asal dia. Uh, huruf, uh, Root word dia Waw Qa Dengan A Okey Saya juga pernah sebut sebelum ni Kalau nak mencari makna-makna Tolong anda rujuk dalam kitab Al-Mufradat Yang dikarang oleh Al-Gharib Al-Asfahani Beli kitab tu Kerana Al-Gharib Al-Asfahani Beliau telah Telah berusaha sebaik yang mungkin Untuk membukukan makna-makna kalimah di dalam Quran. Jadi ketika mana sampai kepada huruf waw qa'a kan sampai kepada huruf perkataan waqa'a sebab al-waqi'ah tadi kan terdiri pada huruf waqa'a kan kiamat. Dia kata perkataan waqa'a contohnya kalimah al-wuku' artinya adalah subutu syai'i wa suqutu. Ha, kalau perkataan wakaa al-wukuk ni bermakna apa sesuatu yang tetap dan jatuhnya sesuatu dan tetapnya sesuatu dia panggil wukuk dia panggil wakaa maknanya apabila sebut wakik dia mesti sesuatu yang pasti dah faham tak ha, tu adalah wukuk lah tu eh? ha, jatuh pula <coughs> Masya Allah ha, contoh yang depan-depan ya kita tak apa sabar tercabut ya dia takut dengan rikamat ya pada jatuh dia punya ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un janganlah <tuh> rosak okey sangat penting eh okey dah dapat tak okey so lepas ni kalau nak cari perkataan dalam Quran anda boleh rujuk buku apa <tuh> ha jangan cari kamus dewan <tuh> tak jumpa anda kena cari kitab al-muf rodad dekat dalam bilik ni al-mufradat mana kitab dia dia ada tiga jilid al-mufradat yang terjemahan bahasa Indonesia okey dia kitab mufradat so pada perkataan waqa'a beliau mengatakan sesuatu yang tetap itu namanya waqa'a kemudian al-gharib al asfahani ni dia kata lagi dia kata wal waqiatu dia kata la tuqalu illa fi shiddati wal makruh dia kata perkataan al-waqi'ah dia kata tidak disebutkan melainkan pada perkara yang susah pada perkara yang tidak disukai tu perkataan waqi'ah kalau kalau kita tengok nama surah tadi tu kita macam dah boleh relate dah kemudian beliau kata lagi beliau mengatakan wa aktsaru ma ja'a fil qur'ani min lafdhin waqa'a ja'a fil azabi wasyadaidi okey dia kata macam ni dia kata kalau kita buka Quran kebanyakan perkataan waw qaa waw dengan ain ni waqa' dalam Quran kebanyakannya digunakan ada kaitan dengan azab ataupun siksaan. Jadi kalau kita buka nama Suratul Waqiah maknanya perkataan waqiah tu sendiri menunjuk macam peristiwa perkara yang sulit, perkara yang sukar. Dan kita faham waqiah tu adalah kia Kiamat Jadi kalau kita tengok saja maknanya ni Kita dah boleh Kita dah dapat satu gambaran awal Perkataan wakiyah itu Adalah sesuatu perkara Yang berkaitan dengan perkara yang sukar Perkara yang payah Okey jelas yang ini Okey Apa tu wakiyah? Kiamat lah Okey Apa tu wakiyah? Okey Kalau anda buka dalam tafsir Ibn Kathir ibnu kathir mendefinisikan dia mengertikan al-waqi'ah tu apa okey kita belum masuk ayat ni kita baru masuk nama tapi nama tu pun dah masuk ayat pertama okey apa makna waqi'ah okey dalam tafsir kita eh, dalam terjemahan kita terjemahan yang berlega di tangan tuan-tuan dan -tuan puan-puan dekat buku-buku tu dia terjemah waqi'ah tu apa hari kiamat kan okey kalau boleh Terjemah tu ditambah baik lagi lah. Ditambah kurungan di belakangnya. Kalau dia terjemah, nampak tak belakang? Hari kiamat kan? Anda letak dalam kurungan. Apa mana wakilah? Kata Ibn Kathir. Dia kata, Sumiat bizalika li tahakkuki kauniha wa dia kata wakian ah tu apa? Dia kata kenapa namanya macam tu? Dia kata kerana hari kiamat itu adalah pasti terjadi dan pasti ada, pasti wujud. Rupa-rupanya wakiah ah ni sebenarnya terjemahan yang betul adalah hari kiamat tu betul lah. Tapi dalam kurungan anda tambah. Ha, hari yang pasti terjadi ataupun pasti ada. Ha, itulah dia punya makna al-waqi'ah. Dia macam waqi'ah. Waqi'ah tu adalah reality, real dia. So, kalau sebut apa tu waqi'ah, cuma terjemahan kita, dia hanya terjemah kiamat. Satgi buka nama Rasyiah, kiamat. Satgi buka Qari'ah, kiamat. Betul tak? Satgi buka uh, Al-Haqqah, kiamat. Sebenarnya, memang di hari kiamat, tetapi makna dia berbeza. Tapi terjemahan kita, dia terjemah kiamat, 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 kiamat. Tetapi apabila sebut wakilah pun kiamat juga. Sebenarnya kiamat tu perkataan jelas dia kiamah lah. Kiam, kiam. Okey, faham tak? Tapi kalau wakilah kalau sebut wakilah dia kiamat. Tapi sebenarnya dia ada kaitan yang tentang pasti datang, pasti berlaku, pasti wujud. Tu namanya wakilah Kiat ada beza tak? Kalau anda tak tambah sini dengan anda biarkan ni saja. Ada beza so anda akan dapat hari kiamat pasti jadi atau ada. Ataupun anda buka Al-Qari'ah contoh. Saya berdiri tak apa ya. Tuan duduk jangan lari. Okey. Kalau kita buka Al-Qari'ah. Biasa terjemah dia terjemah apa? Dia terjemah hari kiamat juga. Tapi sebenarnya berbeza. Perkataan Qara'ah. So kena buat dalam kurungan. Ha, dia berbeza sikit. So kena di tambahkan maklumat dia. Okey, jelas tak? Okey, kalau sebut, kalau saya kata, okey, hari ni kita nak belajar kelas berkenaan dengan hari yang pasti terjadi dan pasti ada. Maknanya belajar apa? Apa namanya tu Alwa? Alwa Tak apa, tak apa, ha, hamba zalim ke aku, nanti kita jumpa di suatu hari yang pasti terjadi, pasti ada. Ha, apa tu? Al-Waqiyah ataupun Al hari kiamat lah. Kita nak faham kiamat. Tapi sebenarnya kiamat tu kiamat lah. Kita duduk ulang kiamat akhirat. Kiamat akhirat. Sebenarnya nama lain bagi kiamat adalah alwa kiah. Jadi kalau orang, jadi kalau kita buat teka-teki. Apakah nama hari? Hari itu Tuhan kata dia pasti datang, pasti berlaku. Apa nama-nama tu? Alwa alwa ah. Okey, dah faham tu? Alhamdulillah lah. Okey, kemudian saya tambah sikit lagi untuk kuatkan makna Ibn Kathir kata, kalau anda buka dalam taksi Al-Munir, Dr. Wahabah pun kata benda yang sama. Dia kata hari kiamat tu disebut Al-Waqi'ah kerana kiamat adalah sesuatu yang pasti terjadi. Okey, kalau anda berminat nak belajar nama-nama surah dalam Quran, saya syurkan anda, anda beli taksi Al-Munir. Taksi Al-Munir ni, namanya Munir bercahaya kalau anda baca moga-moga anda bercahaya dalam masa yang sama Tafsir al-munir ni setiap surah tu dia letak satu bab kenapa nama ni kenapa surah tu namanya itu faham tak maksudnya kalau anda ambil semua nama-nama dalam surah dalam tafsir al-munir tu Dr. Wahbah dah buat siap-siap satu bab sebelum dia bagi ulasan dia bagi tafsir dengan penerangan dia buat bab tasmiyatus surah surah ni kenapa namanya ini Okey, jelas Okay nanti dapatkan kitab tafsir al-Munir. Ya. Yeah? Okey. Kita masuk kepada bab yang berikutnya, apakah kelebihan-kelebihan suratul Waqiah? Okey, setakat yang tuan-tuan tahu apa kelebihan suratul Waqiah? Ha, apa tu? Dimudahkan rezeki. Kalau saya baca bakarah, murah tak rezeki saya. Lagi banyak rezeki turun kok sebab ayat lagi panjang? Ke macam ada? kalau saya baca kalau saya baca surah Ar-Rahman mula tak rezeki ok tak apalah tak apa benda tu uh, kita boleh tambah baik lagi memang dalam, dalam, nanti kalau anda ikut sampai siri yang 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 seterusnya anda akan jumpa mana ayat 96 tu kaitan dengan rezeki memang ada dalam satu ayat tu Allah kata wa rizqakum annakum tukazibun ada pasal rezeki tu tapi sebenarnya al waqiah ha, dia ada kaitan-kaitan dia tapi nanti kita kita sebut tapi kalau nak dapat kelebihan rezeki tu hadis tu bermasalah hadis tu menjadi perbincangan di kalangan para ulama ha, hadis cuma ada tak hadis sahih pasal kelebihan al waqiah jawapannya ada siapa nak rambut dia beruban nak tak rambut beruban ni Hmm, siapa surah baca surah tu wakia patutlah nak buat kububan sebab dia baca surah tu wakia okay, sebenarnya ya yeah. bukan ya yeah, dia sudah apa kita tengok dulu hadis ni dalam hadis riwayat Al-Imam Mutin juga hadis da dalam dalam riwayat Abdul Razak dalam musannaf dia juga Al-Imam Mutabrani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dia pernah jumpa Nabi dia kata apa dia kata ya Rasulullah qad beta Sesungguhnya engkau ni telah berubah. Tahu tak? Abu Bakar nampak nambut Nabi dah berubah dia kata, "Ya Rasulullah, Nambut kau dah berubah." Lalu Nabi jawab apa? Nabi kata, "Sya'abatsni hudun walwaqiatu walmursalatu waamma yatasaaluna wa, wa idza syamsu kawiran. Dia kata betul, rambut aku ni berubah disebabkan surah-surah ini, surah Hud surah Waqiah, surah Mursalat, Amma Yatasaalun, surah An-Naba dan surah Idza Syamsu Kuwirat. Berapa surah menyebabkan rambut Nabi beruban? Ada lima surah. Maknanya kalau anda baca surah Waqiah maknanya Okey. Kenapa rambut Nabi beruban? Kerana maklumat yang terkandung dalam surah Al-Waqiah itu sangat menakutkan. Sehingga kan Nabi ini sangat berfikir Maka rambutnya beruban Anjir jangan risau rambut anda beruban Kes Sebenarnya bagus kalau rambut anda beruban Supaya kita beringat sikit Jadi antara kaliban surat telur wakil ini Adalah menyebabkan rambut Nabi beruban Inilah hadis yang paling sahih sekali Tentang kaliban surat telur Okey jelas Ada riwayat yang kedua tapi dia bukan hadis lah. Dia kata-kata tabi'in. Anda mungkin boleh tulis. Kata al-mashruq. Mashruq. Namanya mashruq. Bil-ajda'a. Okay, saya tulis nama dia. Mashruq bin Al-Ajda' Okay, Rahimahullah Dia kata macam ni Kita kan kalau kita nak quote kata-kata orang Quote lah kata-kata orang-orang yang salih Kalau tak ada hadis tengok kata-kata sahabat Kalau tak ada kata sahabat Ambil kata-kata tabi'in Boleh quote kata-kata orang-orang yang salih salafus salih Kata masyuruk dia kata apa Sesiapa yang ingin mengetahui Berita tentang orang-orang yang terdahulu Berita tentang orang-orang yang kemudian Berita tentang penghuni syurga, berita tentang penghuni neraka, berita tentang dunia, berita tentang akhirat, falyaqra suratul waqiah. Maka hendaklah dia membaca suratul waqiah. Itu kelebihan dia. Kita ni mesti ingat kelebihan yang macam kita mesti ingat kelebihan yang macam kelebihan pahala semata-mata kan? Sebenarnya tak Maknanya suratul waqiah ni kita dapat kelebihan apa? Kita dapat maklumat kisah orang dulu kisah yang akan datang kisah macam mana kisah yang akan datang ni paling penting kisah duduk di area ah. akhirat tu soalannya suratul waqiah ni dia membantu kita berikan kita jalan berikan kita panduan yang jelas macam mana nak hidup masa depan kita ni so maklumat itu anda boleh dapat dalam suratul waqiah tu kelebihan dia saya rasa itu kelebihan yang besar juga sebenarnya ok tapi kalau anda pegang kepada yang boleh dapat rezeki tu sebenarnya baca ayat mana pun Allah akan bagi rezeki sebenarnya Okey? Tak perlu dikhususkan mana-mana so, surah. Sebab apa? Sebab apabila anda baca Quran, Allah suka, rahmat Allah turun, maka kalau anda doa mudah rezeki Allah mabulkan. Nah, yang itu. Okey, dapat yang kelebihan ni? Okey. Kita lihat dulu apakah hubung kait surah ini dengan surah sebelum. Surah surah Al-Waqiah surah sebelumnya surah apa? Allah Ar-Rahman. Okey. Satu lagi ilmu yang anda tuan-tuan boleh belajar kalau nak dekatkan diri dengan Quran, nak kenal Al-Quran selain saya kata tadi itu, anda boleh belajar nama-nama surah di dalam Al-Quran. Anda juga boleh mempelajari tentang bagaimana susunan surah-surah dalam Quran itu berlaku. Kalau anda tak buat kajian tentang itu, anda tak belajar tentang itu, sampai bila-bilalah kita tak akan dapat merasai bahawa Quran ni mu'jizat penyusunan surah tu pun dah ada mu'jizat dia Okay Maka apa hubung kait surah Al-Waqiah dengan surah rahman Okay Anda tengok Sebelah-sebelah dia Okay eh? Kita tengok dari sudut persamaan dulu Dari sudut persamaan surah rahman Allah ada cerita tentang hari kiamat Maka surah Al-Waqiah Pun cerita pasal hari kiamat Cuma bezanya adalah dalam surah Ar-Rahman Allah cerita kalau kiamat tu nak berlaku Allah bawa contoh langit yang pecah dan terbelah. Tetapi kalau surah Waqiah Allah bukan cerita benda yang di atas, Allah cerita benda di bawah pula iaitu tentang bu, bumi dan gunung ganang yang dihancurkan. Maknanya kalau anda nak belajar tentang kiamat tak cukup hanya merujuk surah Ar-Rahman, kena rujuk surah apa? Surah Al-Waqiah anda akan dapat maklumat lengkap. Tapi dari sudut persamaan, dua-dua ni cerita tentang hari kia? kiamat. Jadi sesiapa yang nak membina kejayaan kehidupan di masa depan, dua surah ini perlu dipelajari dengan baik. Kerana dua surah ini menceritakan tentang hari kia? hari kiamat. Okey, jelas. Kemudian, dalam surah Ar-Rahman, Al Allah cerita tentang apakah balasan di hari akhirat. Dalam surah Waqi'ah pun ada cerita balasan tentang di hari akhirat di hari akhirat. Okey. Kalau kita belajar surah Rahman, Allah ada cerita tentang dua jenis level syurga. Ada syurga level satu, ada syurga yang terbaik, ada syurga bawah sikit. Ada baca surah Rahman. Kalau syurga yang bawah sikit tu dia bermula pada ayat tu. Ayat yang wa min dunihi dan daripada keduanya ada dua syurga lagi ha, yang tu Okey, dalam surah Waqiah, eh dalam surah rahman Allah menceritakan tentang syurga ni nanti di hari akhirat dia ada dua jenis dia ada jenis yang pertama ada jenis yang kedua so anda nak pilih jenis yang mana ha, nanti bila surah rahman anda buat pilihan Okey, tapi surah Waqiah apa pula kaitan dengan surah rahman surah Waqiah pun Cerita tentang dua jenis balasan syurga Cuma bezanya disebut gelaran dia Faham tak? Maksudnya, kalau anda baca surah Al-Waqi'ah Anda akan belajar tentang dua kumpulan manusia itu kan Disebut namanya apa? Pertama As-sabiqun, as-sabiqun Kedua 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 Tak apalah, saya tanya, saya lah yang kedua adalah ashabul yamin golongan kanan waduh golongan kanan okey jelas okey tapi dalam surah rahman Allah tak cerita golongan kanan ataupun Allah tak cerita tentang golongan ashabikun cuma Tuhan cerita syurga ni ada syurga yang tinggi yang best ada syurga bawah sikit sudah dikaitan dia okey kemudian kalau anda tengok sudut yang lain pula Cuba lihat gambar ni. Sebelah yang pertama surah Rahman, kemudian sebelah tu surah Al-Waqiah. Dia macam ni. Dia surah Rahman Waqiah ni dia sama-sama cerita pasal hari kiamat, betul? Tapi bezanya pendekatan dia, kalau surah Rahman dia cerita tentang Quran dulu awal-awal, tapi Al-Waqiah dia cerita Quran belakang sikit. Dia macam nampak tak? Tak nampak. Ha? Tak nampak macam mana nak tinggikan dah tak boleh nak tinggi dah okey nampak okey kalau surah ar-rahman Allah cerita dulu tentang nikmat dunia matahari bulan tumbuh-tumbuhan tapi dalam surah al-waqiah Allah cerita syurga dulu dalam surah ar-rahman syurga datang selepas Allah cerita tentang hari kiamat tu tapi waqiah tak waqiah terus masuk cerita tentang hari kiamat terus ada macam tu dia dia macam dua benda yang sama, dua dua surah yang cerita maklumat yang sama cuma bezanya adalah pendekatan. Yang ini mula cerita bab ni dulu, yang ini cerita bab yang ni pula. Supaya manusia ni dia tidak boring membaca Al-Quranul Karim. Cuma kita je yang tak perasan. Sebab apa? Sebab kita memang tak selalu perasan lah. Kita baca aja kan. Okey, dah dapat maklumat ni? Okey, nanti kita akan baca surah Ar-Rahman. Sekarang kita tengok pula hubung kait pembuka surah ini dengan penutup. Satu lagi ilmu yang anda boleh belajar, kan yang berikutnya sentiasa melihat sebelum nak baca ataupun dah habis baca satu surah, cuma anda cari maklumat ni. Ayat awal-awal Al-Waqi'ah ni pasal apa? Penutup dia pasal apa? Dia panggil pembuka dan penuh? Penutup. Sebab kat ada maklumat. Dekat situ ada maklumat. Okey, yang kita tahu tutup sadaqallahul azim celah. Okey, kalau sebut pembuka, tidak semestinya pembuka itu ayat pertama. Pembuka tu di awal-awal lah. Tapi penutup tidak juga merujuk kepada ayat yang hu last sekali. Tetapi hujung-hujung. Okey. Kita cuba tengok, cuba kita analyze sikit surat Al-Waqiah ni supaya kita cepat habis dan belajar buka penutup selesai. Alhamdulillah. Sebenarnya pembuka penutup tu itulah maklumat dia. Kalau orang tanya, uh, surah cerita pasal apa? Okey, tak apa, aku nak tengok pembuka penutup. Cukup. Itu di antara maklumat dia. Okey, kita tengok. Dalam surah Waqiah Allah dia sebut mula-mula antara awal ayat-ayat tujuh, bermula ayat tujuh sampai ayat sepuluh, Allah dia cerita tentang kategori manusia di hari kia, kiamat. Wa kuntum azwajan thalasa. Wa kuntum bukan sekuntum kuntum tu kamu semua nanti akan jadi tiga kumpulan Allah sebut tiga tu betul maknanya kita kita faham oh pembuka surah waqiah Allah cerita nanti kiamat akan ada tiga jenis maknu sia kanan kiri lagi kanan Okey, jelas lepas tu kita tengok penutup dia pula surah tul waqiah pun Allah cerita tentang tiga kumpulan tadi cuma cuma Allah panggil golongan sabikun Allah panggil dia mukarrabin lepas tu ashabul yamin lepas tu ada ashabul shiman tapi Allah tukar dengan nama al-mukazibin al-dhalin nanti saya akan ulas kenapa panggil mukazibin dengan dhalin ok nampak tak maksudnya pembuka wakilah cerita tentang tiga jenis manusia di akhirat so penutup pun cerita tentang tiga jenis manusia di akhirat So, hujungnya apa? Konklus, konklusinya apa? Kalau kita kata apa? So what? Dia punya, konklusi dia apa? Conclusionnya adalah, konklusi ya, ha, bahasa Melayu. Masa dia punya hikmah, dia mudah je. Kenapa Allah sebut tiga pembuka, tiga penutup? Sebenarnya hikmahnya, kata para para ulama'. Sebenarnya Allah nak bagi dorongan kat kita. Allah nak bagi semangat kat kita. Allah nak motivate kita. Supaya kita berlumba-lumbalah dalam buat kebaikan. Carilah orang-orang yang kan ada sabiqun dengan ashabul yamin tu kan. Ha mak maksud dia Allah beritahu pada kita engkau ada pilihan tau. Engkau ada pilihan jadi sabiqun boleh, kau nak jadi ashabul yamin boleh, kau nak jadi ashabul Shimal pun boleh. Tapi tak nak jadi ashabul Shimal Ak ha, apa Allah ulang dua kali pembuka pun pasal tiga kumpulan penutup pun pasal tiga kumpulan hikmahnya sudutnya pada tiga kumpulan itulah maknanya Allah nak suruh kita apa nak bagi dorongan kita apa nak motivasi kita apa supaya kita menjadi salah satu daripada tiga itulah tapi tak nak yang kiri tu sama ada daripada dua kumpulan ashabiqun ataupun ashabul yamin okey selesai dah boleh saya teruskan lagi bolehkah Oh dia punya boleh tu semua puasa ke malam ni tak ya? Okey. Okey. Kita tengok tema Suratul Al-Waqiah. Dia panggil mihwar dia, mihwar. Satu lagi ilmu yang anda boleh belajar, anda tolong cari dulu tema. So kalau anda baca Quran kan, kalau anda baca surah dengan mana-mana ustaz, uh, penyampai dia tanya. Uh, ustaz, boleh tak saya nak tahu tema keseluruhan ayat ni sebenarnya berkisah tentang apa? Dia panggil mihwar. Mihwar. Bukan mihwar, Okay? Dia panggil al-mihwar. Al-mihwar. Dia sebenarnya ilmu Quran ni orang dah kaji dah tau. Cuma kita baca dengan tak baca je. Saya pun cuma, cuma uh, copy paste je. al mih war dia ada kaitan dengan te tema Mihwar Mihwar okey tema surah wakiah apa okey kalau anda rujuk kitab klasik sikit dia agak agak awal-awal contohnya menurut kitab Nuzmud durar fitanasu Ayat wasuar karya dengan al biqai imam biqai ni dia ada bukukan kitab tafsir dia tapi dia fokus tentang apa apa hubungan ayat ini dengan ayat ini apa hubungan surah ini dengan surah ini dia cerita tentang koreleksi semua surah dan ayat. Ha tu bagus. Siapa boleh siapa boleh belajar tu anda akan nampak masya-Allah rupa-rupanya ayat Allah ni kena pada tempatnya. Anda akan lebih beriman dengan al-Quran kali. Kata Imam Biqai, dia kata surah Waqi' ini sebenarnya tujuannya apa? Dia kata duha syahrul asyrahul ahwalil aqsamith thalatha al-mazkurati rahman dia kata tujuan surah waqiah ni sebenarnya 96 ayat tu adalah untuk mengulas, menghuraikan, mensyarahkan keadaan-keadaan tiga golongan seperti yang telah disebut dalam surah Rahman tu. Tapi kalau tak belajar surah Rahman, anda tak tahu tiga golongan tu apa juga. Okey, maknanya maknanya kalau baca surah Rahman kalau ikut pendapat Biqai ni sebab surah Waqiah membantu dapatkan lagi maklumat daripada surah surah Rahman maknanya kalau kita baca surah Rahman surah ke-55 saja anda tak belajar Waqiah maklumat tu jadi tak lengkap jadi nak tak nak anda kena baca juga surah Al-Waqiah ataupun kalau anda baca surah Waqiah anda kena belajar juga surah Rah Rahman. Itulah dia punya hubung kait kata Imam Biqai sehingga dia menjadikan itu tema dia. Maknanya apa tema surah Waqiah dia kata? Tema surah Waqiah sama je macam surah Rahman tu, cuma dia menambahkan lagi maklumat ni ada dalam surah Ar-Rahman. Okey, anda baca tak surah Rahman ni? Baca. Anda tahu surah Rahman ni Allah cerita pasal apa? Nikmat. Betul lah nikmat tu. Ha? Huh? Nikmat. Betul nikmat ya? Eh? Okey, tak apa. Sambil-sambil tu kita tengok Rahman sekejap. Okey, saya berdiri ya. Eh? Uh, video nampak? Nampak eh? Si gelap macam ni muka nampaklah. eh? Okay. Anda kalau baca surah Rahman, memang pasal nikmat sebab anda akan terikat pada ayat فَبِأَيَّ أَلَيْ أُرَبِّكُمَا ha, So nak jawab apa? Kalau kalau dengar anda dengar, dengar baca فَبِأَيَّ أَلَيْ أُرَبِّكُمَا Itu kan di bansana nak jawab apa? Wah nikmatnya. Kan macam mana? Anda ni semua memang macam sahabat-sahabat Nabi. Kalau jin, dia dah lama dah jawab. Betul. Nabi dia baca surah tu kat sahabat-sahabat sampai ayat habis tau. Diam je sahabat. Macam tuan-tuan lah. Lepas tu, Nabi tanya, Ampah ni tak macam jin. Jin ni, dia dia dengar ayat ni aku baca, dia jawab. Setiap fabi'ai ala'i rohkumah tu kaliban tu. Maknanya surah Rahman Nabi pernah baca kepada jin. Siapa nak mengenali jin, kita akan baca surah Rahman. Dia panggil surah pengantin, dia ada pasangan dekat situ. Kalau anda baca surah Rahman, anda akan jumpa juga tiga kumpulan manusia. Cuma Allah tak sebut nama dia. Allah tak sebut pangkat. Cuma Allah sebut jenis-jenis syurga, eh jenis-jenis nikmat je. Contoh, nombor satu, dia dapat syurga level satu. Yang kedua adalah Ar-Rahman, kelompok kedua dia dapat syurga bawah sikit. Level dua. Lepas tu yang ketiga, neraka. -ke. Tiga kumpulan tak? Level ni apa? Ni syur syurga. Okey. Ayat yang kata level dua ni ada tolong cari ayat yang ayat selepas ayat ni. Selepas ayatnya bunyi ni. Ayat dia mesti mula depan dia wa min dunihi ma jannatan tu itu bermulanya ayat untuk membahagikan syurga terlebih yang kedua 62 ah ha, tulis 62 ayat 62 ar-rahman jelas okey eh? jelas dapat eh tak apa nanti nanti kita belajar surah ar-rahman anda jangan risau insyaallah kita belajar surah ar-rahman lepas habis suratul waqiah betul kenapa ustaz belajar waqiah dulu entahlah saya pun uh, sebab saya memang ada kelas mengajar wakil sekarang Al-Rahman saya dah lama habis dah ha, Jadi saya ambil yang maklumat tu ha, Kalau ikut Al-Rahman pun saya dah habis raja Tapi tak apa Sebab itu ada permintaan cerita tentang wakil Okey, jelas Maksudnya Surah Rahman cerita tentang tiga kumpulan ni juga Tapi dalam bentuk dua jenis dua jenis nikmat syurga Satu neraka Begitu juga dengan Al-Wa Cuma Allah tak bagi tahu Syurga level satu ni siapa kelompok tu? Ada jawapan tu dalam wakil rupa-rupanya sini mesti asal sabikun level 2 ha, nanti anda akan belajar anda nak air mata kalau nanti dia ada air mata air dalam, dalam syurga anda nak air mata air anda tu mengalir ke atau dia, dia hanya terpancut anda suka kalau tengok air oh panc pancutan air kan anda suka tengok air mengalir ke yang terpancut mana lebih best air yang mengalir ke air yang terpancut je mengalir <tuk> ha, kalau anda suka mata air mengalir anda adalah level syurga satu the best ha, Tuhan kata apa? Uh, ha, Tuhan kata selepas ayat pasal syurga tu Allah kata وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيْ أَلَا بَكَمَا تُكَذِبَانِ tu lepas tu Allah kata فِيهِمَا عَيْمَانِ تَجْرِيَانِ dalam kedua-duanya ada dua mata air yang mengalir tapi yang bawah sikit level 2 tu lepas tu Tuhan kata وَمِنْ دُونِهِمَا jannatan tu Tuhan kata pada ayat berikutnya فِيهِمَا عَيْنَانِ نَبَّخَتَانِ padanya ada dua mata air yang terpancut ha, kenapa? kenapa? air yang mengalir lagi bagus daripada air mata air yang tepan terpancut rupa-rupanya Allah cerita tentang dua jenis syurga tapi Allah tidak menamakan dua mata air yang mengalir tu siapa kumpulan tu tetapi diterangkan dalam surah waqiah rupa-rupanya kumpulan itu adalah asa pikun sebenarnya tapi level dua siapa dia? al-sahabul yamin ataupun ashabul mai mana tapi neraka ni dalam surah waqiah namanya ashabul shima. shima ataupun ashabul mas okey jelas dah nampak hubung kait dia bermakna lepas ni kena belajar juga surah ar-rahman satu lagi anda perasan tak surah rahman ni dia susun fabi ayyala tu berapa kali Fabi ayat alai rauh kaziban Berapa kali? Hmm? Eh hey, benda-benda syurga ni kalau boleh kita dah Kena tau Ah ha? 61 bang Kalau 61 satu kiamat dah bang nanti bang ya Gurau je bang Ada 31 31 tu cara Allah ulas Allah guna konsep pintu syurga pintu neraka Pintu syurga ada 7 Pintu neraka adalah 8 So anda akan jumpa konsep macam ni Lapan, tujuh, lapan, lapan So anda akan jumpa potongan ayat dia tu Allah akan sebut fa bi ayyala mula lapan Lepas tu tujuh, lepas tu lapan, lapan Syurga level satu uh, Syurga level satu, syurga level dua Ni cerita tentang orang yang berdosa Sebab tu dia tujuh, fabi'i ayat tu tujuh Nanti anda cari Kira daripada bawah mana ke lapan tu? Anda cari. Anda cari. Anda jumpa nanti kat situ. Lepas tu, kenapa lapan ni atas? Pasal ni cerita pasal nikmat. Nikmat dekat dunia. Sebelum dia jadi hancur, Allah sebut lapan. Lepas tu, selepas nikmat tu hancur, kuluman alaihifan, baru Tuhan masuk. Orang yang berdosa, Allah kata tak letak fabiaknya tu tujuh. Lepas tu, lapan. Lapan. Itu saja. Betul tak tiga satu? Kesalah saya kira? Betul tak eh? Okey, tu nanti kita punya surah Ar-Rahman. Okey. Ada mengatakan tema surah Al-Waqiah ni juga sebenarnya uh, Okay. okey. Yang ni yang tadi itulah sama je. Maksudnya surah Al-Waqiah, kalau kita belajar, kalau orang tanya apa tema surah Al-Waqiah? Tema surah Al-Waqiah sama je macam tema surah Ar-Rahman. Cuma bezanya ada maklumat tambahan. Okey, setengah para ulama kata Surah Al-Waqi'ah ni sebenarnya tema dia berkisar tentang tiga jenis manusia di hari akhir, akhirat. Ha, dia, dia sama macam penjelasan Al-Biqai tadi itulah. Tapi ada ulama' lain, contohnya Dr. Ali Hasan Arfan dalam Dilal Al-Asma' Surah Al-Quran ni, ya, dia kata tema Surah Al-Waqi'ah ni sebenarnya Allah nak fokus cerita tentang nak membuktikan hari kiamat tu dia pasti datang, pasti ada. Ha, dia fokus dekat situ. Tapi sebenarnya sama je, betul tak? masa kiamat tu datang tentu ada tiga kumpul kumpulan tu maknanya tema besar dia pasal apa sebenarnya pasal hari kia kiamat pasti ada dan apabila kiamat tu datang manusia akan terbagi tiga itu tema dia ha, sepatutnya orang baca wakiah ni setiap hari sepatutnya dirinya faham tentang apa tentang kiamat ok selesai dah yang itu tu tema dia. Okay, sekarang kita masuk kandungan utama dia. Surah at Waqiyah. Dia panggil kandungan umum eh, surah kandungan utama Surah at Waqiyah. Okay, surah at tadi surah apa? Saya sebut kategori surahnya surah apa? Makki. Makki. Makia. Maki. Maki, ya. Kalau makiyah, ciri -ciri surah Makki, apa ciri-ciri surah Makki? Lebih kepada akidah. Ha, lebih kepada memunikan menekan pasal akidah. Akidah tu pasal apa? Pasal ni pasal rukun iman anda kalau buka surah waqiah anda pasti akan jumpa tiga topik ni akan diulang oleh Allah Azza wa Jal. sebab tu kalau, kalau orang tanya kenapa awak belajar Quran kenapa awak baca Quran jawapan yang pertama sepatutnya adalah untuk saya memperbaiki memantapkan iman saya kepada rukun iman itu sebenarnya tujuan terbesar Quran turun jelas tak? so kalau nak nampak maklumat ni banyak kat mana surah maki Makiyah Memang nampak jelas Maknanya surah wakiyah ni Kalau kita senaraikan 96 ayat tu Dia akan berkisar kepada Cerita tentang Allah Cerita tentang Rasul Cerita tentang hari kiamat Kiamat Tetapi yang paling utama yang ni Hari kiamat Kiamat Ok Sekarang Boleh tak kita terus Buat overview dulu 96 ayat tu dulu Boleh tak? Lepas tu boleh saya ke masa ayat pertama Anda jangan risau Dah 46 minit 34 Saat Slide saya ada 88 Sekarang baru 25 Macam mana saya nak urus masa ni Okey tak apa Kita ada berapa jam? Satu jam Setengah Okey doa pada Allah Moga Allah Permudahkan Pembelajaran kita eh Saya kena urus masa dengan baik Masa cukup Cuma Saya perlu mengurus masa dengan baik Ya eh? Sebab nak jumpa tuan-tuan ni susah Ya eh? Sibuk tuan-tuan ni -tuan, eh? <tuh> kita pula sekali sebulan kan. Ha ada masa sakit perut sekali tak datang habis. Sampai-sampai ha ustaz dah habis ke surah al-muluk ustaz? Ada orang tanya, dah habis ke surah al-muluk? Kan dah lama dah habis. Kan itu itu menandakan dia lupalah. Okey, jelas tak? Okey, sekarang kita pergi ke kandungan al-al-waqiah secara keseluruhan dia. Hari ini kita belajar kita belajar tadi kita belajar pembuka penutup kan. Sekarang kita belajar ayat tu secara sinopsis secara ringkas je. Boleh? Okey. Dalam surah Waqiah kita akan belajar ayat 1 sampai 6 Allah cerita tentang macam mana kiamat datang dulu. Okey, ayat 6. Okey, selesai yang itu. Okey. Lepas tu selepas Allah cerita macam mana kiamat tu datang, dia bermula macam mana? Allah terus bawa kepada cerita tiga jenis manusia berada di hari kia, kiamat bermula ayat tujuh sampai sebelah. Itu yang kita baca tadi tu. Wa kuntum adwajan salah satu. Sampai asabikuna sabikun. Selepas Allah sebut tiga kumpulan ni, nanti kita ulas kenapa sebut kanan dulu, baru sebut kiri, kita akan ulas lepas ni. Lepas Allah sebut tiga kumpulan ni, Allah memulakan memberi maklumat kepada kita Ha, soalannya Allah kata apa? Kau mesti tak sabar kan nak tahu as ni apa nikmat dia? Maka Allah mulakan dengan ayat 12 sampai ayat 26 Allah cerita tentang keperbagaian nikmat yang Allah beri kepada golongan yang as-sabikuna sabikun dulu. Okey. Kenapa saya tulis keperbagaian nikmat? Sebab Tuhan kata fi jannatin na'im. Okey, selesai. Lepas habis belajar as-sabikun as-sabikun, kenapa Allah jelaskan nikmat dia? Allah membawa kita semula cerita pilihan yang kedua adalah golongan ashabul yamin pula. Apa nikmat dia dapat? Pada ayat 27 sampai 40. Selesai? Dapat? Okey. Kemudian Allah tidak meninggalkan kita untuk menerangkan kumpulan yang ketiga tadi. Kumpulan apa? Ashabul As Mash'amah. Tapi, tetapi, tapi ke tetapi? But, ok. Uh, yang menariknya, ketika Allah cerita golongan Ashabikun, As ketika Allah menceritakan golongan Ashabul As Yamin, Allah tidak mendatangkan walaupun satu ayat. Kenapa dia dapat nikmat tu? Faham tak? Tuan tak cerita ciri Maksudnya kalau anda belajar wakiah saja, Anda tak datang surah Rahman Anda balik Kita belajar tadabur Ingat hujungnya adalah Apa yang perlu saya buat Selepas belajar tadabur ni ha, Kalau dalam kelas-kelas saya yang belajar formal Saya akan namakan dia Tista Tindakan selepas tadabur ha, Rasa haus pula kan Macam twister je Ustaz Bukan dia panggil tista tindakan selepas tadabbur kan kita kan diajar wa Wabesnya nya sabiquna sabiqun ni tapi apa pula aku buat kan kita tahu dapat nikmat banyak fi nanti naim kan tuan kata tuan tak payah ulas pun sebenarnya tuan cu Allah bagi umum je dia kumpulan yang al-mukarrabun dia tu kumpulan yang dekat dia tu dapat nikmat banyak cukup tu sebenarnya tapi Allah ni dia tahu hati manusia akan cari apa dia, apa dia nikmat banyak tu. Tak so, ula lah ulahlah so, telah kita ceritakan tadi. Tetapi waktu Allah cerita tentang golongan kiri, Allah detailkan. Kenapa dia jadi golongan kiri? Tapi waktu jadi asabiku as dengan golongan kanan, Allah tak cerita kenapa dia jadi golongan kanan. Faham tak? Maknanya kalau anda nak buat tindakan selepas tandabur, anda tak dapat maklumat kat situ. Jadi apa perlu saya buat Ustaz? Adakah angan-angan saja? Jawapannya ada satu dalam surah Rahman. Okey, faham tak? Ha, apa sebab saya kisah keulas? Tapi ketika golongan kiri, ayat nombor 41 sampai 56, Allah menerangkan kenapa dia jadi golongan kiri. Okey, jelas? Okey, lepas tu, Allah bawa kepada kita cerita tentang empat. Okey, golongan kiri ni, lepas tu kan, Allah bawa kita cerita tentang empat bukti Allah ni Tuhan yang maha hebat Empat bukti tu tak tak? Bukti apa? Okay. Bukti tu ingat tak? Empat tu bukti dalam satu tuan kia ah? Empat bukti Allah ni maha hebat Tuhan ni maha berkuasa Tuhan ni boleh makitkan orang jadi di hari kiamat Ingat tak empat bukti tu? Tak apa, tak apa Anda, uh, anda hafal tak? Tak hafal tak apa Tak apa Empat bukti ni Nanti kita belajar dia Okey, mula-mula macam ni dia punya flow dia hari ni kita belajar 96 ayat terus senang eh nanti tak datang dah ok dia ada empat bukti bukti yang pertama satu dua tiga pergi. bukti yang pertama Allah cerita tentang penciptaan manusia dulu yang Allah tanya bentuk soalan tu. Ayat apa? Okey, tak apa pasal manusia tu. Okey, al-fara'aitum Okey, okay. okay. penciptaan manusia. Maknanya manusia kalau dicipta jadi apa? Hidup lah kan? Betul tak hidup? Hidup. Tapi manusia nak hidup perlukan apa? Selain air, Allah cipta dulu makanan. So, Allah susun pula, Allah buat cerita pasal makanan. Okay. M uh, makanan lah. Hidup, mesti nak makan kan? Makan. Makanan. Tapi dalam makanan kat sini, Allah khususkan tumbuh-tumbuhan. Kita kalau tak belajar hubungan kait, kita tak nampak kaitan dia. Allah tanya, أَفَرَأَيْتُمْ مَنْ تَهُرُثُونَ أَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ tu. Okey, pasal makanan tuan tuan kata engkau ke yang tumbuhkan biji-bijian apa yang kau tanam atau kami yang tumbuhkan lepas tu kalau dah makan perlu apa kata cekik ke perlu minum lepas tu Allah cerita pasal minum minuman Allah cerita tentang air turun dari awan lah awan tu dari langit lah ok selesai Lepas tu Allah cerita pasal apa? Kalau dah makan, dah minum Mati Allah bagi tahu kat kita Macam mana hang nak masak air? Macam mana hang nak masak makanan Kalau kau tak ada Api Ha Inilah susunan dalam suratul waqiah. ha? Tuan tanya, "Afara'aytum ma afara'aytumul afara'aytumun nar allati turun?" Kau tak fikir ke tak tengok ke apa yang kau hidupkan tu? Maknanya ha? api. Jelas. Ini susunan dia. Kenapa Allah kemukakan empat benda ni yang pertama pada zaman dulu mereka memang faham benda ini Allah yang buat. Allah yang beri. Tak ada siapa boleh buat. Pertama yang ni lah. Nampak tak hubung kait dia? Kenapa api keempat Ustaz? Kerana api itu untuk memasak air dan juga untuk memasak maka, makanan. Kaitan, kenapa nak makan minum? Sebab kau kan hidup. Bukti ya? Eh? Nanti kita akan belajar dalam suratul wakil okay, ni. Pada ayat 57 sampai 74 tu. Kemudian okay, kita ulas lagi. Kemudian Allah bawa kepada tajuk, Allah membuktikan kerasulan Nabi Muhammad dan kebenaran Al-Quranul Karim ayat 75 sampai 81. Okey. Anda ingat tak dalam Walqiah Allah cerita tentang Quran tu berapa sifat tentang Quran? Kalau awak tanya, Quran tu apa? Quran lah. Quran tu apa? Buka surah Waqiah ada empat jawapan dekat situ. Okey, tak apa tak apa nanti kita belajar detail. Jangan risau. Ini kita overview je. Okey, kemudian lepas tu Allah cerita tentang ayat 82 sampai 87 cerita tentang ancaman menjelang mati. Mat, Maksud dia macam ni. Dalam surah Waqiah kita akan belajar kan tadi pasal kiamat kan. Maknanya ada orang dia tak percaya pasal kiamat. Allah Allah membuktikan dengan empat bukti tadi tu yang kemudian Allah kata, "Okey, ini teknik ni ada dalam surah dan surah sejadah. Dah belajar belum surah sejadah?" Belum. belum. Okey, tak apalah dia teknik macam ni orang tak percaya kiamat berlaku dia tak percaya nanti boleh hidup semula Tuhan kata macam ni Okey, kalau kau tak percaya aku boleh buat keadaan yang satu lagi cuba kau halang daripada kau mati faham tak maksudnya maksudnya Allah bagi mereka fikir kalau kau kata aku tak hebat, aku tak berkuasa, aku tak boleh bangkitkan orang dah mati, dah jadi tanah, tulang-tulangnya hancur, kata Allah, okey, kata Allah. Allah buat cerita pasal mati. Kenapa? Kalau kita baca ayat, kita tak faham keseruan, kita kata, kenapa pula Tuhan cerita pasal mati ni? فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْهُلْكُمْ وَأَنْتُمْ هِنَا إِذِنْ تَنْزُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ تُوْ rupa-rupanya Allah cerita pasal mati kerana nak bagi mereka fikir kalau mati pun kau tak boleh nak lari dan elak bermakna kau boleh lari dan elak ke kalau Allah nak hidupkan itu jawapan dia selesai kemudian Allah tutup pada suratul waqiah kan tiga kumpulan tadi kan so Allah tutup ok, kalau kau nak tahu apa balasan kepada asabiku as nasabik as Jawapannya nanti kita akan cerita pasal mati. Tuan-tuan nak tahu tak sebenarnya, kalau tuan-tuan nak tahu tuan-tuan ni dapat nikmat tak nikmat di hari akhirat, antara bishmaknya ketika mati tu malaikat kata apa? Kalau malaikat kata, matilah kau! Habis. Silah tak? Tapi kalau malaikat kata apa? Farauhu warihanu wajanntu. Ah, farauhu warihanu wajanntu naim. Mereka sebut tiga perkara tu. Ye ye. Aku golongan ashabi kun. Tapi kalau kita golongan kanan bawah sikit. Mereka kata apa? Selamat hang, selamat hang. Fassalamulakamin al sahabil yamin. Selamatlah kamu kerana termasuk kumpulan kanan. Tapi kalau dia kumpulan kiri, malaikat akan cakap dia siap-siap dah. Wa amma in kana minal mukazzibin <tutuk> ad-dallin. Fa nuzulum min hamim wa tasliyatu jahim. Kalau dia mati kumpulan kiri, malaikat kata apa? Selamat menyambut air hamim selamat menyambut neraka. Masa itulah nanti kita akan ulas sebenarnya roh kita, roh kita, roh kita ni kalau didengar malaikat sebut macam tu yang baik, roh kita senang nak keluar. Nabi kata bagaikan titisan air yang jatuh ke dalam bekas minuman. Tapi kalau roh yang dia beritahu siap-siap dah kau keluar, Allah akan murka engkau, Allah akan marah engkau, masa itu roh tak nak keluar. Maka ada dua tempat dalam ayat Quran, ditepuk kepala dan mukanya sebab roh tu tak nak keluar sebab dia tahu kalau dia keluar dia akan menghadap kemurkaan dan kemarahan Allah. Dalil paling mudah macam surah yang itulah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. So, mereka akan kata, Hei roh yang mutmainnah. Keluar kau, kau pergi menghadap ketenangan Tuhan. Masa tu roh dia memang tak sabar-sabar nak keluar. Tapi dia sakit lah yang itulah ketika itulah Nabi sunnahkan supaya kalau orang mati dicepat-cepat hantar ke tanah kubur jangan dilambat-lambatkan lepas tu kalau kita bawa jenazah di atas keranda dalam hadis Nabi tu jenazah cakap, cakap apa qaddimuni qaddimuni cepat-cepat hantarkan cuma kata Nabi yang mendengar ucapan itu hanyalah yang tak dengar manusia dan jin je tapi kalau dia orang yang jahat kita hantar dia ke tanah kubur dia cakap apa dia kata, Ya Wailaha, celakanya binasa lah aku, kat mana kamu nak bawa aku ni, ke mana, ke mana, ke mana, ke mana. Dia tak nak, sebab dia tahu dah. Sebab tadi malaikat sudah memaklumkan, seperti mana surah Al-Waqi'ah ni. Jelas tak? Nanti kita tengok, dapat tak tiga berita tu? Rauhun, Raihan, wa jannatu na'im. Tapi kalau malaikat kata kepada kita, Hang selamat. Kita golongan kanan. Okay? ni kita akan tutup yang tu lepas tu Allah cerita tentang hujungnya pasal Allah kata pasal Quran ni kerjanya mengingatkan dan Allah perintahkan kita tutup dengan bertas ok selesai habislah serata wakilah ada soalan ada soalan ok tak apa kalau tak ada soalan saya nak tanya ha, ada ayah ya puan Ajarkan Perempuan Perempuan Sebab Tak, setakat ni hadis yang sahih Pasal kelebihan surah tak banyak puan Hadis yang sahih sebenarnya boleh diterima pakai Bukan yang lemah lah Bukan yang lemah kuat Hadis tak banyak pun yang sahih Bahkan banyak hadis palsu orang buat Pasal kelebihan surah-surah dalam Quran tapi kalau nanti kalau jawapan ni pun mudah je. Kalau puan baca 96 ayat tu, puan akan cari apa kaitan. Kalau kita tahu makna, kita akan tahu jawapan dia. Apa kaitan ya? Ha, kat situ. Tapi kalau nak ajar anak perempuan, elok surah An-Nur tu betul. Surah An-Nur. An-Nur. Termasuk juga surah perempuan yang besar, An-Nitha, dengan surah At-Talaq. Ha, itu memang popular surah itu. Tapi surah Al-Waqi'ah saya wallahu taala alam. Kada petua awek muda. Ha wallahu taala alam. Okey selesai. Okey sebelum kita masuk pada ayat yang pertama. Saya nak kemukakan SST. Soalan-soalan tadabbur. Okey sebelum kita mula ayat kita okey kita belajar dalam surat al-Waqi'ah, Allah sebut tiga kumpulan kan? Betul tak? Ada penghuni neraka, ada penghuni syurga. Penghuni syurga berapa orang? Ada berapa orang pula? Ada berapa kumpulan? Dua. Neraka? Kenapa? Okey. Lagi. Sebab apa kalau ikut pembahagian, kalau ada kanan lawannya kiri kalau ada lagi kanan mesti ada lagi kiri sepatutnya kena bagi empat tapi hanya kenapa Allah sebut kita tengok kan Penghuni syurga dua nisbah satu neraka tu satu ashabul masyamah tapi penghuni syurga ashabul maimanah dengan ashabikun ashabikun kenapa Allah bagikan ahli syurga ni lebih banyak daripada neraka Ha, rahmat tadi tu ok, kenapa? kerana kalau kita tengok betul, pasal rahmat tadi, kaitan lah pasal rahmat lah tu betul lah jawapan tu ok, kalau kita rujuk dalam hadis ruayat Bukhari dan Muslim dalam hadis kursi ni Allah kata inna rahmati taglibu ghadabi sesungguhnya rahmatku mengatasi kemarahanku Allah boleh buat je golongan kiri ni lagi kiri, betul tak? lagi teruk dari kiri sebab kanan ada lebih baik pada golongan kanan iaitu as-sabiqun tapi kenapa Allah tak buat konsep yang sama kalau syurga ada dua kumpulan kenapa neraka satu kumpulan jawapan dia dijawab oleh hadis qudsi ini riwayat bukhari muslim kita tahu bahawa rahmat Allah ni sebenarnya lebih banyak daripada kemarahan Allah sampaikan Allah sebut satu je kumpulan di neraka tu Iaitu golongan kiri Allah tak pecah lagi satu Faham tak? Jadi kita nampak rahmat Tuhan Lebanyak lah sangat Ok jelas Ok Dan kita juga pernah baca hadis ni Ni hadis ni Hadis sahih ni Hadis riwayat muslim Ok siapa yang ikut Kelas saya HR tu bukan Human resource eh HR tu Hadis riwayat Riwayat Ok ni hadis ni Nikasan dia ni Allah tu berapa rata rahmat? Ha, dia jawab, dia terjawab tadi dah. Cuba teka, Allah ada berapa ratus rahmat? Seratus sifat rahmat dia. Daripada seratus rahmat Tuhan tu, Allah tolong ke muka bumi berapa? Satu saja. Tinggal lagi? 99. 99 Allah nak bagi kat, untuk siapa? Allah nak bagi kepada hamba-hambanya hari kiamat. Yang satu ni buat turun kat bumi cukup kasih sayang tu. Betul tak? Tuan-tuan yang kita, tuan-tuan yang ibu seorang, anak sampai lima, enam, Pernah kata sayang tu tak cukup? Mama ni nak ke bagi kau sikit je lah nak sebab ada lagi anak mama yang lain. Tak ada. Kan betul tak? Bukan sekadar manusia kumpul dalam hadis. Jin pun pakai. Termasuk haiwan-haiwan. Masya Allah. Anda kalau belajar Al-Fatihah, sepatutnya anda dah selesai dah ulas pasal rahmat Tuhan. Anda kalau belajar Ba' Rahman saja, anda mesti selesaikan dulu rahmat Tuhan tu. Baru anda boleh faham. Kenapa dia rahman? Ha, dia kena belajar yang tu. Rupa-rupanya, selalu kita baca fatihah, sebenarnya kita kata, Tuhan kau ni kan maha pengasih sangat kat kami, Rahman kau. Tuhan punya kasih ni, Allah buat turun satu je kat dunia, Semuanya, semua daripada sifat kasih sayang dia tu lah. Buat turun satu je manusia gunakan. Sifat kasih sayang. Tapi cukup tak? Cukup. Tetapi di akhirat, Allah akan cari, simpan lagi 99%. Sebab tu kita dah nampak dah. Oh, syurga Allah pecahkan jadi dua ya. Neraka ni satu je ya. Oh, rupa-rupanya Allah ni lebih besar rahmat dia daripada dia murka. Dia boleh je buat golongan kiri ada pecah-pecah lagi. Tapi tak menunjukkan rahmat Tuhan lebih banyak daripada kemurkaan Tuhan. Jadi kita ni bawa mesej rahmat Allah eh. Jangan asyik neraka kau orang aja eh. Neraka kau ni kau neraka kau. Ni. Bahawa tak asyik asyik dosa asyik, asyik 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 neraka jangan bawa rahmat tu tu antara macam sama neraka tu kena cerita juga jangan tak cerita pula okey jelas tak okey mari kita tengok hadis lain nanti saya bagi nota tu boleh ambil nanti okey ni hadis ni riwayat bukhari muslim saya baca terus terjemahan hadis tu jimatkan masa sebenarnya saya pernah sebut dekat surah al-mul dulu yang syurga neraka ni dia boleh bercakap dia boleh keluar suara dia boleh dia boleh tengok syurga neraka ni dia saling dia saling berdebat ha, betul tak dia? Masya Allah syurga neraka ni dia saling berdebat dia saling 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 cakap bercakap lah ha. syurga kata syurga cakap kat siapa dia cakap kat neraka Allah masukkan aku ke dalam aku ni orang-orang yang lemah dan orang miskin tau neraka pula Allah pula dia masukkan ke dalam aku ni orang-orang yang angkuh dan sombong maka Allah berkata kepada neraka Allah cakap kat neraka neraka engkau ni adalah azab aku aku akan gunakan kau neraka untuk mengazab sesiapa yang aku kendaki Allah berkata pula kepada syurga syurga engkau ni rahmat aku aku menggunakannya untuk merahmati orang-orang yang aku kehendaki setiap dari kamu berdua wahai neraka dan syurga akan ada penduduknya maknanya siapa dah masuk syurga itu tanda Allah bagi rah rahmat jadi salah satu nak dapat rahmat Tuhan apa apa tahu bagaimana cara nak dapat rahmat Tuhan banyak apa rahmat Allah yang sangat besar yang ada dalam surah ar-rahman tu apa hmm Rahmat Tuhan yang paling besar dalam surah Rahman Ar-Rahman tu. Pasal apa? Adik tu dah jawab dah. Quran. Ar-Rahman. Sambung. Alamal Al Quran. Sambung. Khalaqal insan. Tengok. Allah kata, Tanda aku ini maha rahmat Kasih sayangku ar-Rahman Nombor satu Telah diajarkan Al-Quran Lepas tu baru Tuhan kata Nombor dua Diciptakan manusia Masya Allah Rupa-rupanya Rahmat Allah terbesar ada pada Quran ha, Siapa nak dapat rahmat Allah yang Allah simpan 99 tu? Antaranya Anda mesti damping diri anda dengan Al-Quranul Karim. Dan dia adalah nikmat yang paling besar sekali. Ya Allah berikan kepada kita. Okey, jelas eh? Okey, ni kita kaitkan tadi syurga tadi kenapa dua? Sebab satu. Okey, selesai. Sekarang, saya nak pergi pula soalan tadabur yang kedua. Nak? Okey, saya cakap eh. Saya cakap. Nah, okey. Soalan dia adalah kita sebut tadi dalam surah waqiah ah, ada dijelaskan tiga ciri-ciri tiga golongan kan Aww. tapi Allah terangkan hanya kepada golongan mana <taga> kiri je Allah terang tahu tak golongan kiri ni dia buat apa kat dunia ah ha, nanti kan nanti kita akan belajar antaranya tuan kata apa waqanu wa kanu qablazalika mutrafin nombor satu. ah ha, tu kita akan belajarlah Allah kata, sebab engkau dulu termasuk orang yang suka hidup senang lenang, tak peduli apa dah. Yang kedua, wakanu yusiruna alal hinthin lazim. Kamu semua selalu sentiasa dok buat dosa besar. Yang ketiga, wa Ya, wa Aiza, uh, atu ha, pasal pasal kiamat. Ah, syik, tanya, kiamat dijadi ke boleh jadikah? ke? Begitu. Okey, soalan dia kita sebut tadi kan. Kenapa golongan kanan Allah tak sebut dia punya karakter dia? Kenapa golongan kiri Allah sebut karakter dia detail? Kenapa golongan as-sabiqun Allah tak sebut? Hikmahnya kenapa? Hati-hati. Okey, lagi-lagi lagi. Kerana Apa? Ha, ha, okay, okay. Betul tu, betul tu. Lagi, lagi, lagi sikit, lagi, sikit, lagi. Jawapan dia adalah sebenarnya orang masuk syurga ni sebenarnya adalah kuniaan Allah. Maka kalau Allah nak beri ni tak perlu kita tanya lagi. Bukan senang tau. Allah bagi kuniaan Allah. Jadi tak perlu lagi Allah jelaskan apa dia dah buat. Tak wakil tu. Tapi kena buat sesuatu tu adalah. Tapi Allah tak terangkan. Sebab syurga tu adalah pemberian Allah. Tapi ketika dia masuk dalam api neraka golongan kiri. Anda tahu tak? Ha, satu lagi soalan saya. Anda nanti balik anda tolong cari saya jawapan soalan tadabbur yang berikutnya. Kenapa Allah tidak menyebut langsung dalam surah Waqiah? golongan kiri dia dapat azab api neraka dia masuk neraka tapi Tuhan tak cerita azab api itu. kenapa kenapa hanya Allah sebut nikmat uh, air panas na, uh, asap hitam uh, asap hitam naungan uh, asap hitam air panas satu lagi tu apa Ha, lepas tu pokok zakum. Tapi kenapa tak ada pasal api? kita cari jawapan dia nanti. Soalan yang kita nak sebut ni adalah kenapa Allah tak terang pun orang masuk syurga ni ciri dia apa? Tapi kenapa uh, orang yang masuk neraka Allah cerita dia tentang ciri-ciri dia. Sebab kat Tuhan elaborate pula dia punya dia punya azab tu samum, udara panas. Ah ha, lupa, udara panas, asap hitam, air panas. Kenapa? Kerana nanti kalau ada orang masuk neraka, tentu Allah akan disoalkan. Betul tak? Kenapa aku masuk neraka? Kenapa tak nak masuk syurga? Allah telah menerangkan. Sebab kau dulu buat ni. Mutrafin. Sebab kau dulu yusirru na'alil hinthil azim. Sebab kau dulu selalu duk mengejek-ngejek wa yaqulu idza misna wa kunna tu dan sebab engkau dulu main-main dengan ayat Quran Supaya apa? Supaya nampak Allah ni adil. Kenapa Allah terangkan? Kerana apabila Allah masukkan orang tu dalam neraka, menunjukkan Allah ni adil tak? Allah ni adil. Dan supaya orang tak tuduh Allah ni zalim. Sebab tu Allah terangkan orang masuk neraka kenapa. Tapi waktu syurga Allah tak terangkan dia buat apa ya Ustaz. Boleh jadi asabikun asabikun. Okay. Jelas tak yang itu dapat tak? Dia punya latif dia. Okay. Baru saya nak masuk ayat. Satu sampai tiga. Ada soalan. 15 minit lagi. Kita masuk ayat satu sampai tiga. Boleh? Boleh, ya? Pelan-pelan belajar, -pelan ya? Malam-malam oh. ni dia lain macam sikit, ya? Eh? Penat ni, kan? Makin lama, makin penat. Okay. Kita... Tengok dulu dia punya maklumat dia tu. Okey, kita akan baca ayat sampai 3 dulu. Ayat 1 sampai 3 Allah belum lagi masuk cerita tentang macam mana kiamat tu berlaku eh. Allah bagi gambaran awal dulu. Kiamat ni nanti kalau dia datang dia akan jadi apa? Ha, macam tu. Ada bagi gambaran awal hari kiamat ayat 1 sampai nombor ayat 3. Okey, ayat 1 tuan kata kiamat tu pasti datang Ayat 2 Tuhan kata kalau dia dah datang tak ada lagi orang yang boleh lari berpaling dari dia. Lepas tu Tuhan kata kalau akhirat tu datang nanti dia akan merendahkan seorang, dia akan meninggikan seorang. Soalannya adalah kenapa sebut rendah dulu baru tinggi? Okey kita baca ayat dulu ya. Saya baca ikut. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Iza, wa wa ah. Iza apabila waqa'atim telah berlaku. Al-waqi'ah hari kiamat. Tapi dalam kurungan tulis apa tadi? Pasti, pasti terjadi, pasti wujud, pasti datang. Itu ayat pertama. Tuhan kata kalau hari yang pasti datang tu datang yang pasti wujud tu datang itu ayat pertama Okey, tapi tuan tak cerita apa lepas tu itu kita masuk kemudian Okey, kita tengok apa makna ayat satu ni Okey, kita sebut tadi Ibn Kathir kata al waqiah ni adalah salah satu nama hari kia kiamat kita lah ulas tadi eh Okey. sebab itu saya galakkan kenapa kena tahu nama yang spesifik berkenaan dengan nama jangan terjemah kiamat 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 je kita tengok Al Imam Syangkiti dalam Adwaul Bayan dia kata macam ni. Dia kata sebenarnya sudah sedia maklum dia kata. Apabila sesuatu itu besar dia kata anna shay'a idza azuma khataruhu kasurat asma'uhu. Dia kata telah dikenali di kalangan orang berilmu ni sebenarnya dia kata apabila sesuatu tu besar keadaan dia dia pasti akan ada banyak nama. Kalau benda tu penting dia akan ada banyak nama. Allah penting tak? Dia banyak nama tak? Banyak nama. Nabi Muhammad tu penting tak? Dia banyak nama tak? Nama. Uh, malaikat penting tak? Dia banyak nama tak? Dia ada banyak nama. Nanti kita baca pasal malaikat. Kita jumpa malaikat tak? Banyak nama. Jibril penting tak? Dia banyak nama tak? Nama. Mekah dalam Quran. Dia banyak nama tak? Banyak. Ha, dia mudah je. Kenapa nama dia banyak sangat ni Ibu hari kiamat banyak nama Kerana dia penting nak lah? Sebab tu dia banyak nama Lepas tu Asyam Kiti kata lagi Apa yang aku cakap ni Seperti mana yang Ali radhiyallahu anhu kata Kata Ali apa Dia kata Dia kata Dia kata Kasratul asma'i Tadullu ala izamil musamma Dia kata Kalau suatu tu dia banyak nama Menunjukkan Agungnya perkara tersebut Lepas tu dia kata lagi dia kata lagi wa ma'lumun dia kata anna dhalika laysa, laysa minal mutaradifatin fa inna li ismin dalalatan 'ala ma'na dia kata telah diketahui juga nama-nama tu bukanlah sama erti memanglah kan, kan kita terjemah yaumul akhir hari akhir kiamat al waqiah hari kiamat al haqqah hari kiamat al hari, hari, hari kiamat semua terjemah hari kiamat sebenarnya kata para ulama dia punya erti tak sama walaupun memang hari kiamat tapi ertinya tak sama dia kata kenapa dia kata kerana sesungguhnya setiap nama menunjukkan makna yang tersendiri sebab tu saya kata kalau jumpa ayat Al-Qari'ah terjemahnya apa ah, hari kiamat sebenarnya dia ada makna yang tersendiri so dalam kurungannya apa ah, kena cari Perkataan q a Macam mana saya nak tahu Quran Ustaz? Buka kamus Al-Mufradat Macam mana nak tahu nama juga? Buka tafsir Al-Munir Jawapan dia Oh so kena buka lah? Allah ah, ah, Kena, kena baca lah Jelas tak? Supaya nampak sikit maklumat dia Jadi kena Tadi siapa yang terjemahkan Quran Tolong baiki dia Kalau letak dalam kurung Quran. Kalau ke contoh Al-Qari'ah, terjemahnya apa? Hari Kiamat kan? Sebenarnya kalau ikut apa yang Syekh Al-Amin kata ni, Syekh Muhammad Al-Qasyangkiti kata, sebenarnya tak boleh terjemah macam tu. Dia ada makna tersendiri. Maknanya jadi apa? Dalam kurungan Qari'ah ni adalah hari yang sangat mendebarkan hati. Baru betul. Al-Qari'ah. Kalau Al-Haqqah, nak terjemah apa? Hari Kiamat lah. Ha, tapi mana halakah tu? Ha, hari yang setiap hak pasti ditunaikan. Itu Al-Haqqah. Ha. Dia beza tak? Kita dapat maklumat berbeza kan? Ha, inilah yang kita nak sebutkan di sini. Okey, jelas. So, tadi al waqiah tadi apa? Salah satu nama hari kia? Kiamat. Tapi dalam kurungan dia ada makna dia sendiri adalah hari yang pasti ter jadi dan pasti wujud. Tak ada orang oh, tak ada orang boleh menafikan lagi dah. Sebab namanya sini adalah wa wakil. Okey, okay. patu ayat nombor 2. Dua, dua. Saya baca ikut. lai li waqa'atiha kathiba. Laisa li Okey. Siapa yang dia mengaji Quran, dia ada sesuatu maklumat pada kenapa bunyinya waqa'ah kathiba dari bunyi ta-ta-ta-ta marbutah. Biasanya dalam Quran, kalau ada ta marbutah di belakangnya, Tahu tak tamar butah? Ta. Okey. Kalau ada tamar butah tahu tak maksud dia apa sebenarnya? Membawa makna apa? Anda tolong tolong ya. Eh? Ini dipanggil tools nak faham Quran. Biasanya kalau tak ada membotoh ni, dia menunjukkan makna apa? Mubalaghah. Mubalaghah ni bermakna maksud yang mendalam, makna yang luas. Fa tamabuta. Okey. Contoh lain, anda pernah tak belajar didedahkan kalau belakangnya ada alif nun masuk apa? Contoh. Ra ha mim campur alif nun jadi rahman. Kurban. Qaf ra ba plus alif nun dia jadi kurban. Apa pun si alif nun di belakang? Ha, anda kalau belajar yang tul tu sebenarnya kalau ditambah alif nun bermakna more Mo mo mo. Maksudnya apa? Ha? Eh? Mo ni apa? Bersangatan. Contoh rahima kasih sayang Tuhan. Pelas alif nun jadi rahman kasihnya macam mana? Bersangatan. Kalau saya buat ibadat kurban ustaz, qaruba dekat. Tapi kalau saya buat kurban ustaz alif nun dekat macam mana? sangat dekat ha. so sebenarnya orang buat ibadat kurban anda sedang mendekatkan diri dengan Allah dekat sangat sebab ada kurban alif du dekat belakang dalam Quran ada tak perkataan kurban? dalam Quran ada tak perkataan kurban? biasa kalau sebut pasal kurban orang ingat kisah, kisah Nabi apa? Nabi Ibrahim dengan? Ismail. Ismail. Tolong tambah lagi maklumat kalau cerita pasal kurban orang tak pernah cerita tentang pertama perkataan kurban tu sendiri kisah Nabi Ismail dengan Nabi Ibrahim betul lah dia lah yang kita ikut syariah dia sebelah anak dia tu tapi anda tak jumpa perkataan kurban perkataan kurban ada tiga tempat dalam Quran sepatutnya anda mesti cerita tentang habil dengan qabil tu Habi dan Qabilah manusia yang pertama yang Allah ambil dia punya dia punya ibadat sebab korban ni ibadat mendekatkan diri. Ha, anda cari dalam surah Ali Imran ada, surah Al-A'raf ada, dalam surah Al-Maidah ada. Ada tiga tempat perkataan korban tu. Sebenarnya saya maksud saya penggunaan alif nun kat belakang tu termasuklah rata marbutah eh, jelas ya. Eh? Okey, tuan kata dapat maklumat tu. Di sebenarnya anda kalau belajar Quran, anda kena belajar tools. Faham tak tool? Tools ni dia macam ni. Ah dia macam kita kan jenis belajar surah belajar surah. Sebenarnya kalau anda boleh dapat tools tu oh, dia sebenarnya kaedah faham Quran ni ada lebih kurang 300 lebih kaedah. Kerana boleh menguasai 300 kaedah tu memang masya-Allah. Anda akan faham apa misi Tuhan tu. Walaupun anda tak belajar bahasa Arab. Tapi anda boleh belajar tools tu insya-Allah anda boleh faham. Macam saya kata masuk huruf Alif Nun contoh. Contoh ada tamar butah antaranya. Okey? Okey. Lepas tu kita tengok ayat ni laisa liwaqatiha kadhibah tuan kata laisa tidak ada liwaqatiha sesiapa pun kadhibatun yang dapat mendustakan keja diannya. Maksudnya tadi tuan kata apabila hari yang pasti berlaku tadi dia datang dia telah berlaku apa jadi lepas tu? tak ada lagi dah mana-mana yang boleh tak percaya tentang dia. Tak ada lagi dah yang boleh mendustakan dia. Sebab apa? Sebab sebelum dia datang, masa kat dunia, orang percaya tak adanya wakil atur. Orang percaya tak? Hah? Okey, kena kena ambil konteks ayat ni Quran dulu, masa tu dulu. Ha, zaman dulu mereka sangat tidak percaya lepas mati boleh hidup balik. Cara nak faham nanti kita akan tengok dalam luakit ah, tu dia, dia dia punya dia punya dia punya tak percaya tu diulang dua kali istifaham tu. Contohnya dia kata wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa a'inna dia tanya sekali lagi uh, a'inna tu ada dua a ah, ni kita akan ajar tadi apa maksud a ah, ni a ah, ni adalah persoalan kenapa sampai dua kali persoalan satu ayat maknanya dia punya tak percaya tu dia kata mustahil mustahil dua kali nah, pada ayat tu jadi Tuhan pun kata ayat nombor dua kalau waqi'ah tu datang, kiamat tu datang, benda yang pasti datang tu laisali waqi'atiha kazibah. Dah tak ada siapa lagi yang tak percaya sebab sebelum ni memang ada orang yang tak percaya. Okey jelas. So orang yang tak percaya masa dekat dunia tu Allah nak ancam dia, Tuhan kata buruknya kepercayaan tu sebab tu Allah kata lepas ayat nombor ayat nombor 2 ni Allah sebab apa lepas tu laisa liwa'ka atayaka kadzibah lepas tu ha khafidatut ruf'ah kalau orang tanya kenapa sebut kenapa sebut merendahkan dulu baru meninggikan kiamat tu nanti dia akan merendahkan eh merendahkan meninggikan kenapa sebut merendah dulu baru tinggi Ah, ha, kerana ada-ada kaitan dengan ayat orang yang dekat dunia dulu tak percaya hari kiamat. Tapi kalau dia datang, dia berlaku, kau dah tak boleh lagi nak percaya dia. Nak mendustakan lagi. Okey, mendustakan tu maksud apa ni? Kata Ibn Kathir, maksud dia, mendustakan tu maksudnya tak ada seorang pun dapat lari yang boleh tolak dan berpa? berpaling dari dia. Ha, lepas tu Allah kata kalau waktu dia datang wakil itu datang kau dah tak boleh lari dah tak boleh berpaling dah tak boleh lagi tak percaya masa tu kalau kau dekat dunia kau ni tinggi pangkatnya kau rasa kau bagus di akhirat akan rendahkan kau tu datangnya merendahkan baru meninggikan Okey, jelas sunatnya so, kita sambung Khafidatur rafi'ah satu minit saja lagi nak masuk satu setengah satu setengah Satu jam setengah Ada soalan So ayat nombor dua ni Maksud apa Kalau kita baca terjemahan Tidak ada yang Dapat mendustakan kan Maksudnya Kata Ibn Kathir Maksud ayat nombor dua tu Anaknya Tidak ada seorang pun Yang dapat berpaling Dan menolaknya lagi Sebab Kalau dia tak percaya Dia Ayat dia mendustakan Dia macam ni Saya pernah sebut dalam Al-Mul sebelum ni Pasal mendustakan kalau sebut mendustakan, dia biasanya dikaitkan dengan perkataan. Ah, aku tak percayalah. Ah, saya sebut tu perbuatan apa tu namanya? Takzib mendustakan. Kalau berpaling berbeza. Kalau sebut mendustakan, dia ada kaitan dengan ucapan. Faham tak? Ha, yang itu. Maksud dia, kalau dia dah tak percaya, melalui mulut dia selalu duduk sebut, Ah, mustahil lah, mustahil lah, mustahil, mustahil. Betul tak? Maksudnya, kalau dia dah tak percaya, maknanya, dia, dia ingat, tak ada lah benda tu. Tak sampailah benda tu. Tapi Tuhan beritahu, apabila telah datangnya wakilah itu, tidak ada lagi orang yang sebelum ni tak percaya, yang boleh mendustakan lagi. Tapi kalau dia datang, khafizatur rafi'ah. Dia akan merendahkan darjat kau yang kazibah. Okey, jelah. Nanti kita sambung. Pada kelas yang akan datang. Dah. Habis dah. Dia memang tak ada jam. Dulu ada jam. Eh? Yeah. Ha? Eh? Ha. Okey, ada soalan. Nanti kita sambung ayat nombor tiga sampai ayat yang berikutnya. Ada pertanyaan? Ada soalan? Ya. Yeah. Uh. Boleh kemas dah, boleh kemas-kemas Kemas, kemas ah. tak nampak dengan sebab sekarang kita hidup di dunia ok jadi akhirat tu adalah satu kehidupan yang lain futures lah futures tak lah. kebal ha, -ha. Ha, ha, macam mana kita nak kita nak tanamkan yang memang benar aha lagi-lagi perkara tu akan berlaku maksudnya okay. setiap masa untuk kita beriman dengan benda tu ok kalau anda belajar tentang kiamat ni, ya, eh, macam ni. Salah satu tools, kaedah, kaidah dalam faham Quran kalau benda tu dia akan datang biasanya Tuhan akan gunakan past tense. Kalau Tuhan gunakan past tense, benda yang belum lagi berlaku, penggunaan past tense kata kerja lepas tu menunjukkan benda tu dia pasti berlaku. Dia macam nak mengukuhkan dia berlaku. Cara nak implement benda yang lain untuk kita percaya benda tu akan datang, uh, dia panggil macam ni. Dia ada satu nama lain satu nama lain dia panggil hari yang dekat dia panggil yaumul azifah azifatil azifah tu dia macam ni sesuatu yang pasti datang dia dekat kita kena ingat dalam hidup kita kalau benda tu pasti datang dia dah dekat dengan kita dia panggil yaumul azifah tapi soalan tadi tu macam mana nak bagi percaya Okey, jawapan dia anda saya saya syadangkan anda belajar tak ada barzah tu. Sebab mati dia lebih dekat daripada yang tu. Sebab benchmark dia adalah barzah. Mesti mati tak tahu bila-bila. Anda belajar pasal mati tu anda akan belajar sebab dia adalah kiamat kecil. Barzah ni dipanggil kiamat kecil. Ha, kiamat kecil. mana kalau anda boleh kalau anda uh, untuk bawa mungkin orang tak mungkin okay, orang jauh nampak kiamat tu, tak dapat gambar tak boleh visual kan. Anda buat pasal mati. Cerita pasal mati. Kenapa berkaitan dengan mati ingat karat? Sebab, kalau selamat di tanah kubur, di alam barzah, selamatlah nanti dekat akhirat yang besar, seperti mana kata Usman bin Affan. Usman, Usman, dia lalu kat tanah kubur, janggutnya panjang, dia menangis dia. Orang tanya dia, Usman, kau kenapa kau menangis kat tanah kubur? Dia kata apa? Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan sesungguhnya kubur ini adalah step yang pertama nak pergi kepada akhirat. Jika mudah jalan itu maka mudahlah yang berikutnya. Tapi kalau susah jalan itu susahlah ke akhir yang berikutnya. Lepas tu dia kata lagi aku pernah dengar Nabi mengatakan tidak ada pemandangan yang lebih dahsyat melainkan ada yang ada dalam kubur. Tapi kalau tuan nak belajar saya ada modul tu modul alam barza, modul akhirat sampai kat titian sirat cerita dalam syurga, cerita dalam neraka ha. semua tu ada, cuma sebab kita buat teknik dia ber berbentuk menggunakan surah maka tema tu akan datang pelbagai dia ada dua teknik belajar Quran kalau anda nak belajar secara tematik contohnya boleh tak ustaz kita nak belajar tentang syurga saja. tu dia panggil tema anda akan belajar kalau anda belajar bentuk tematik tema, anda akan jumpa ayat Quran banyak. Tapi, kalau anda belajar khusus pasal surah saja, anda akan jumpa mungkin banyak tema. Itu dia punya kaedah pembelajaran. So, anda anda boleh ubah kaedahnya bagaimana. Ha, kalau macam di Tabu Center, memang kita buat seminar-seminar uh, tematik. Lah. Al-Maudu'i. Ha, itu je lah. Wallahu ta'ala alam kita jumpa nanti insyaAllah pada kelas akan datang. Mohon ampun dan maaf, salah silap, kelemahan. Moga-moga Allah merahmati kita. Ah, ya. Itulah yang Yusuf tanya tadi tu. Saya pun tak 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 dapat jawapan dia lah sebenarnya. dia hadis tu bermasalah sikit riwayat dia. Ha ah. Ah dia dia masalah. Nah. Eh? ayo ya tu. Aku la qali wa astaghfirullah bila warahmatullahi wabarakatuh.